Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Aslam bin Muhammad Yusof. Kumpulan kami akan membentangkan mengenai ideologi Zionisme. Kumpulan kami terdiri daripada saya, Aslam bin Muhammad Yusof, Daniel Hanis, Fahmi Iman dan juga Ashraf. Okey, untuk pengenalan ideologi Zionisme ialah Zionisme ini merupakan satu fahaman yang ganas di mana fahaman ini digunakan oleh orang-orang Yahudi kerana mereka berpendapat bahawa dengan fahaman Zionisme ini mereka boleh bertindak dengan ganas dari segi politik, ekonomi dan sosial. Dan fahaman ini juga telah membantu mereka untuk mendapatkan keinginan mereka, iaitu sebuah negara. Jadi orang-orang Yahudi ini memerlukan negara, mengkehendakkan negara kerana mereka merupakan sebuah bangsa yang tidak mempunyai tanah. Jadi dengan ideologi ini mereka telah menerapkan orang-orang Yahudi untuk bersifat memonopoli sesuatu yang mereka inginkan. Jadi Zionisme ini telah menjadi sebuah gerakan yang menyebabkan bersifat perkauman di antara mereka dan hanya menjaga kepentingan mereka sahaja. Sebagai contoh, pada masa sekarang kita dapat lihat orang-orang Yahudi yang telah menindas orang-orang di Palestin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Fahmi Iman bin Syahrin. Saya akan bertanya tentang sejarah konspirasi. Peristiwa ini terjadi setelah Adam Weishaupt, salah seorang pendeta Kristian terkemuka dan profesor teologi pada Universiti Ingolstadt di Jerman, murtad dari agamanya. Ia kemudian mengikut fahaman ateism. Pada tahun 1770, tokoh Yahudi Jerman kemudian menemukan Adam Weishaupt sebagai seorang cendekiawan. Mereka segera menghubungi Haupt untuk melanjutkan memberi tugas penting agar Haupt bersedia meninjau kitab protokol tokoh-tokoh Zion klasik, kemudian menyusunnya kembali berdasarkan prinsip modern sebagai langkah untuk menguasai dunia dengan meletakkan fahaman ateism. Untuk menghancurkan tujuan utamanya adalah untuk menghancurkan bangsa lain selain Yahudi, iaitu dengan menyalakan api peperangan dan penggunaan misal, genosid, pemberontakan dan membentuk organisasi teroris berdarah dingin, di samping menghancurkan pemerintah yang berlandaskan prinsip kemanusiaan. Tahun 1776, Haupt telah menyelesaikan tugasnya dengan cemerlang dengan meletakkan dasar-dasar sebagai landasan program berdarah sebagai berikutnya. Yang pertama, menghancurkan pemerintah yang sah dan mendongkil ajaran agama dari pemeluknya, memecah belahkan bangsa non-Yahudi dengan menciptakan berbagai masalah seperti masalah ekonomi, sosial, politik, budaya, ras dan seterusnya. Yang kedua, mempersenjatai blok-blok agar saling menghancurkan. Nombor tiga, menanamkan benih perpecahan dalam satu negeri, kemudian memecah belah lagi menjadi berbagai kelompok yang saling membenci. Yang keempat, mewujudkan seluruh cita-cita yang telah disusun secara bertahap, iaitu menghancurkan pemerintah yang sah serta norma-norma sosial, termasuk ajaran agama dan moralitas yang menjadi pegangan masyarakat. Seterusnya, peranan Haupt bukan hanya melakukan prinsip dari dalam konspirasi internasional itu, melainkan juga menyusunkan kembali organisasi Freemasonry. Ia memberi kepercayaan untuk menggepali organisasi rahsia tersebut dan melaksanakan rencana yang telah disusun dengan nama samaran Perkumpulan Cendekiawan Zion, yang oleh para tokoh Yahudi juga disebut sebagai Perkumpulan Nurani Yahudi. Dipimpinnya, Haupt memimpin gerakan itu dengan tipu daya licik agar hakikat busuknya
tetap dirahsiakan. Howard mampu mereka sejumlah lebih dari 2,000 tokoh kaliber dunia seperti ilmuwan, sosiologi, ahli ekonomi, politik, pengusaha dan guru-guru besar berbagai universiti terkemuka. Tidak lama kemudian, Howard berhasil mendirikan Freemasonry induk yang disebut The Grand Eastern Lodge, yang menjadikan berbagai pusat dan penganutan bagi lain-lain perkumpulan Freemasonry yang tersebar di kota-kota besar dunia. Itu saja. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Denhani Bewa Ahmad Yusof. Nombor metrik saya DSB 2019 060-320. Untuk bahagian saya akan membentangkan awal konsolidasi. Untuk poin yang pertama, pada tahun 1895, orang-orang Yahudi mengadakan kongres yang pertama di kota Belle, Switzerland, dan dihadiri oleh anggotanya sekitar 300 orang yang mewakili 50 organisasi Zionis yang bertebaran di seluruh dunia. Untuk poin kedua, tujuannya ialah menganalisis strategi mereka yang akan dilancarkan demi mencapai target. Untuk poin yang ketiga, pada kongres mereka yang pertama itu, mereka telah meletakkan satu garis strategi yang amat rahsia, iaitu penghancuran seluruh dunia. Untuk poin keempat, setelah itu mereka akan mendirikan pemerintahan Zionis International dengan ibu kotanya iaitu Al-Qudus, iaitu Yerusalem pada period pertama yang akan berakhir di Rom. Untuk seterusnya iaitu pada tahun 1901, dokumen itu diserahkan kepada seorang pendeta gereja Ortodoks yang bernama Prof. Sergei Nilus. Untuk akhir sekali, pada tahun 1902, dokumen rahsia Zionis itu diterbitkan dalam bentuk buku berasas Rusia oleh Prof. Nilus dengan judul Protokolet Zionisme. Untuk poin yang terakhir iaitu mereka menggunakan semua pengaruhnya di Inggeris supaya Inggeris mahu menekankan Rusia untuk menghentikan kekejaman terhadap orang-orang Yahudi di sana. Okey, nama saya Muhammad Ashraf bin Alfi. Saya akan membentangkan berkenaan kesimpulan ideologi Zionis. Okey, kesimpulannya ialah hampir 1 tahun lebih kaum Zionis antarabangsa telah berjaya menjadikan agenda mereka sebagai penebatan. Okey, penebatan dan bermasa muka tentang Israel Wahlal, negara Israel ini jauh sekali dari wilayah kita. Okey, jika kita bergaduh dan pakatan pecah kerana perbezaan pandangan tentang Israel, maka inilah bukti kaum Zionis telah berjaya masuk jarum terhadap kita. Okey, itu merupakan kesimpulan daripada saya. Saya rasa itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih.